Okay, assalamualaikum, selamat pagi. Bagi memenuhi janji 2222 subscribe, saya akan pumping. Hari ini saya akan pumping kan. Okay, tolong kira guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okey. Ya, ada lagi. Panas pakai baju ni. Tuan jangan berdiri sebelah. Nampak tergelam. Eh, apa lah? Sibuk. Tak nak main sibuk. Eh, 50 sudah berlalu. 18 19 20. Jadilah 20. Bengah tau. Wak flat sekali wak. Tunai.